running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Aku try stream tu. Serius lah. Serius lah, aku stream. KIG eh? KIG eh? YouTube. YouTube. Apa nama macam mana? Apa nama? Aku nak tukar nama. Kau boleh ganti aku tukar nama. Haa. Tapi kenapa nama? Benar. Saya tulis Azman Jumaat. Aku nak tukar nama nanti. Azman. Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile. In my heart, it's not worthwhile. I did that. Apa nama? Cuma tak dekat parti. Parti check. Aku pilih nama aku sebab ikut aku punya ni email. Goodbye.
refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Alamak. Apa benda lah? Lagu, lagu. Hey, mana kuih tak kamu ni? Tekan tombol, apa? Tekan tombol. Tekan tombol subscribe. Bukan aku, tekan bukan tombol. Aku. Subscribe. Tekan tombol subscribe dan share gratis. Gratisan. Akhirnya. Void, nice. Trend, shadow field, pinker. Trend, trend, trend. Orang buat apa? Oh man, Christmas only 10 seconds left to pick a hero. 5 seconds, 40. It'll be fine. Siapa ni? Ikut. Aku keluar ni ke sih? Atau kau nak mid sky? Kau mid lah, kau mid lah. Aku nak compact lah. Kau mid. Kau. Kau mid ni, kau mid ni. Kau. Aku pergi bottom. Sekejap. Parker dengan aku. Pump. Shoot. Makan dulu. Guys, welcome to my stream. Wow. Mahal. Wow. My stream. Apa tak? Itu tak betul. Trouble. I know, Morty. Just follow my lead. No, tahu aku tak minta. Tapi tinggal. Tak apa dah. Yes. Miskin lah, tak ada tahu. Kalau... Trend kalau main sedap ni. Jarain, jarain. Trend, kau tengok main trend tak? Sebab aku boleh ajar. EV je. Kesian ni. Nice, itu aku suka dengar. Aku cakap je. Biar. Aku boleh ajar. Aku nak throw game dia. Tak apa, sama aku. Jom turun sini. Jom turun mid lane sini. Terus main ni. ML, ML. ML kan semua mid. If now tengok early game dia main Roshan tu. Gila. Oh, Magnus bottom aku tu.
Semua ceramah wey. Thank you.
kantin. Betul lah. Kau tu duit kau tu ada stand. Attack!
Awal lah. Tinggal Luna. Tinggal Luna. Lu belakang. Buat step. Magnet miss. Time to fight. Looks like dire structures are fortified. Oh, top tower. Loved it. I loved it. Oh man, this guy's dominating. Wait. A path for C. I would have to. Main chill. Sure. Face your doom. Level sangat lah, dia jangan fit sangat. Sebab duit kan, duit dia orang banyak. Sebab kau pakai undying tu sakit tau bagi aku. Sangat sakit. Maknanya tak ada ring semua. Your time runs out. What? Me? Tak sentuh ya? Tak ni. Tapi dia ada ya? Problem lah. Kau tak hati tu. Kepada bapa ada dalam EP ya tu. Shaman. Waro, beli waro, beli waro. Alternatif, selatih. Kau on steady glow tu, kau kalau nak tu, kau pakai underging. Kau on steady glow, baru kau tengah IT. You know, Rick, I gotta tell you, my bottom tower. Okay, dia buru. Oh, dua. Tiga buru. Bye. Okay.
Nice, nice, bro. Adidas, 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 Adidas.
What are you doing again? Kalau bapak tu pedih lah kau ni. Luna on the rooftop. Ada tu dia tu. Sebab itu kau pun macam ni ni dia. Buru-buru. Pajar-pajar-pajar. Betul. Alamak. Hancur-hancur. Hancur-hancur sini. Alah, life tak ada tengok.
Mimin, cover me. Ada ni. Kamu kaya OBS eh. Nah. Eh, tak, tak support sekejap sebab dia OBS ni bukan CPU tau. Dia tak kira RAM, dia kira kau punya CPU. CPU kau buat tu tak? Push. Speaker dia jom, push me. Kepala bapak dia. Saya tak mati, bos. Keras. Tidak mati, bos. You gotta get serious. Top tower's under attack. Tolong push tau. Tolong ni. Buat. Kau nak putok ke.
Sakit kalau void solo. Go. Dia tahu kan? Si, saya level 30. What the fuck, sian? Oh, 20. Sisa. Ini dah nak botong botong. BKB. Luna, oh Luna ni. Ini. Illumination. Okay. Bocik buat itu tak dah. Geram bombok. You're in cars. I'm here. Okey, masuk dulu. My path on spools. Agaknya beli dia juga.
Empty bottom, empty bottom. We don't try to push bottom. Tolong, pancing, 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 p
Records. Macam kau nak buat macam game tadi ke? The march of time. Aku main Dego je Jangan tengok.
show Brady the Courier. Time flows. I'm here. My path unspools. Wah, lu banyak sia. Weh, ramai tu. Kau mati ya? Eh, kau tu, kau tu. Fuck lah. Tak nampak. GG. Aku nak beli item. Game-game GG. Defend lah, defend. Orang boleh defend ni. Tak ada ulti, tak ada ulti, tak ada ulti. Main je. Okay. Upgrade.